Alhamdulillah wassalatu ala Rasulillah kemulia, kita di Assalamualaikum slot kita untuk Yi Hakif. Ha, tu kita nak membantu ibu bapa di luar sana pada hari ini yang masih mungkin ada yang keliru dalam kita nak memberi cakna kepada anak-anak belajar membaca. Jadi ini bersama dengan Yi Hakif mudahnya ajar anak membaca dan untuk bicara lebih lanjut bersama dengan saya adalah pengarah Akademi Yi Hakif sendiri dan juga pengasas Akademi Yi Hakif iaitu yang pertama pengarahnya Tuan Muhammad Dini Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan juga pengasas Akademi Yi Hakif sendiri Puan Niza Khalid <tuh> Assalamualaikum. Waalaikumsalam selamat jauh terbangnya daripada Sarawak subhanallah untuk bawakan satu benda yang saya kira sangat penting juga untuk di luar sana membantu merungkai kekeliruan mungkin ibu bapa di luar sana hendak mencari formula yang tepat untuk mengajar anak itu cepat membaca dan uh, mungkin saya nak mula dengan tuan dini sendiri ramai ibu bapa hari ini dia dia risau bila anak-anak itu lambat membaca dan terutamanya keperluan pendidikan hari ini tidak sama dengan 10 tahun 20 tahun yang dulu uh, masuk sekolah rendah pun masih lagi boleh belajar membaca hari ini silibusnya sudah lebih advance advance lebih laju. Jadi keperluan ibu bapa untuk menyediakan anak-anak tu masuk sekolah dalam tim baca, dia rasa seperti itu satu benda yang tidak boleh tidak begitu. Jadi tuan ini mungkin sebagai permulaan, apa sebenarnya salah faham terbesar sebenarnya bila mana berkenaan dengan proses mengajar anak membaca di kalangan ibu bapa sebenarnya. Silakan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik, terima kasih diucapkan kepada Al-Hijrah. Al Okey, sebab memberi kesempatan kepada Akademi Hakif untuk berkongsi pada pagi ini, alhamdulillah. Baik, sebenarnya salah faham yang terbesar di kalangan ibu ayah yang banyak berlaku sekarang ini adalah mereka menganggap bahawa Teknik yang digunakan untuk mengajar generasi sekarang ini adalah teknik yang sama seperti zaman mak ayah belajar dahulu Ya, 10 20 tahun dulu. Ya yeah, begitu. <laughs> ha, jadi sebenarnya apa yang kita pasti sekarang ni generasi sekarang jauh berbeza dengan generasi mak ayah dulu. Betul. Generasi sekarang adalah generasi Alpha. Dan ibu bapa sekarang adalah generasi X ataupun Y. Ya. Yeah. Jadi teknik tak sama. Mm Heeh. -hmm. Ha, pada dalam zaman memang generasi dah Betul. berbeza kan. Betul. Jadi sebab itulah sebab itu bila kita menggunakan teknik yang sama uh, mak ayah sekarang ni menggunakan teknik dulu-dulu kepada teknik uh, kepada generasi sekarang ya itu yang menyebabkan generasi generasi sekarang ramai yang masih lagi tak pandai membaca ya. uh, sebab tu ya. di Akademi Hakif kita menggunakan kaedah yang memang sesuai untuk digunakan untuk generasi alfa sekarang ini. Dan Alhamdulillah hasilnya tahun 2025 sahaja kita ya. telah melahirkan lebih daripada 10,000 pelajar wow. pandai membaca hmm. dalam tempoh 15 hari. 15 hari? 15 hari pandai membaca. Bukan kata 15 hari itu baru pandai huruf. Hmm. Tidak. Tapi memang dalam tempoh 15 hari, pandai membaca bukan sahaja dalam Malaysia tetapi Brunei, Singapura dan juga Indonesia. Wow, Alhamdulillah. Oh, itu satu pembukaan yang buat kita terbuka mata. Ibu ayah tu bukan kata 15 hari, 2-3 tahun nak hantar berulang alik, tak pandai-pandai juga nak baca. Puan Niza sendiri sebagai pengasas Akademi Hakif sendiri. Kan? Kalau kita ikut zaman seperti kata uh, Puan Dini, eh, Tuan Dini tadi, kita belajar dengan Uh, perlahan, kenal huruf dulu selagi tak kenal huruf, takkan berpindah kepada mengeja pula, uh, kemudian mengeja, kemudian baru membaca, jadi itu ada proses kita dan kita belajar macam dan kita percaya itulah caranya, tapi sebenarnya kalau kata peredaran zaman itu berlaku, tetapi pendidikan juga perlu berubah cara sistemnya jadi macam mana sebenarnya, kalau kita katakan apa yang boleh kongsikan, apa yang sebenarnya perlu diubah untuk ajar anak-anak ini belajar, membaca itu sendiri, sehingga se sepantas 15 hari untuk mendapatnya Puan Nizam Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh, terima kasih Tuan Naufal, Aufal. bukannya kata teknik lama tu tak bagus. Yeah. Kan? Ah saya yakin saya saya dan tuan Aufal pun belajar daripada teknik lama Betul. kan? Betul. Belajar kenal huruf dulu, mengeja dan sampai sekarang pandai membaca kan? <laughs> Tapi masalahnya kita kita patah balik kepada lah, okay? Analogi mudah kalau dulu kita masak nasi guna dapur kayu api. Yeah. Sekarang dah guna rice cooker. Dua-dua nasi tetap masak. Betul. Bezanya lambat dengan cepat usahanya jauh beza. Ya, yeah, betul kan. Nah, yeah. Jadi, apa yang kita nak fahamkan dekat sini adalah cara lama anak-anak tahun satu masih lagi melalui proses belajar membaca. Yeah. Tapi hari ini anak-anak yang masuk tahun satu tak pandai baca dah masuk kelas pemulihan. Hmm. Jadi, kita kena berubah dari segi dari segi pembelajaran tu dah, dah kena ubah sebab apa? Bila anak-anak ni belajar membaca, mm. okey, uh, cabaran dia adalah bila kenal huruf terlalu lama, makan bulan, makan tahun, dah kenal tertukar pula tuan Aufal. Ya. Yeah. B dengan D, J dengan G kan. Nah, mak-mak dah bertukar hijau dah. Semuanya. kan? <laughs> ha, <laughs> bila belajar mengeja pula, ejenya betul sebutnya lain. Kan? jadi kita cuba potong semua benda tu huruf kita ajar kemudian dan kita akan ajar suku kata terlebih dahulu. Hmm. Ah ha, kita kenalkan suku kata sebab kalau anak kenal huruf dia tak kenal suku kata tak jadi juga. Ya. Ah ha, pandai yeah. mengeja tak kenal suku kata tak jadi juga. Jadi keliru, lebih keliru pula. Ya, yeah, betul. Oh. Jadi pendekatan yang kami ambil di Akademi Haki sehingga kan kita boleh melahirkan pelajar-pelajar pandai baca 15 hari adalah dengan memberikan anak-anak ini mengenal suku kata terlebih dahulu. Hmm. Dan huruf kita akan ajar kemudian. Huruf datang kemudian. Ya. Yeah. Wow. Ha, dan okay. alhamdulillah Alhamdulillah majoriti student kita bila mereka dah pandai membaca automatik mereka mengenal huruf. Oh begitu sebab ah. dah tahu dah bunyi-bunyi dah Ya sebagainya. betul. Tapi pada tuan Dini sendiri kalau dulu kita ajar dulu sekarang uh, huruf dulu kau sekarang <coughs> barulah nak mengeja sebagainya. Kalau hari ini mengeja ni wajib untuk anak-anak untuk pandai membaca betul. Tapi uh, macam mana dengan sekarang ni kalau kata tu adakah betul dengan kaedah ini memang uh, de kena dengan apa pandai eja dulu baru boleh pandai baca ke oh, macam mana? Okey hmm. baik. Situasinya sekarang ni ramai anak-anak dia pandai mengeja betul dia mengeja dia pandai tetapi ramai lagi yang masih lagi tak pandai membaca Pandai mengeja tapi tak pandai Se membaca Sebutnya perkataan yang lain, ejaannya yang lain ah, Betul, ah, betul. betul. <laughs> mengeja betul tapi membaca tak pandai masih ya, betul. lagi ramai Jadi belum cerita lagi yang anak eja betul ya. tapi sebut lain contoh ya. macam baju uh -huh. B-A-B-J-U-J-U uh -huh. B-A-B-J-U-J-U -ba. uh -huh. Lepas tu yeah. eja B A B J U JU Juju dah mm -mm. mm -mm. hilang dan tak cakap lagi yang ada juga anak-anak yang mengeja diterbalikkan mm. B A B J U JU Juba mm. kan jadi disebabkan situasi inilah yang mana kami melatih uh, melatih guru-guru kami di Akademi Yakif yang mana kita sarankan kepada guru-guru uh, kami terus ajar mengeja, uh, terus ajar suku kata mm. tanpa mengeja mm. uh, sebab apa kalau melalui, melalui proses uh, mengeja benda ni sebenarnya membebankan anak-anak hmm. membebankan anak-anak di mana anak-anak perlu tahu banyak bunyi sebelum dia menyebut uh, dalam bacaan tersebut. Oh. Ha jadi kalau tanya saya lah uh, macam mana dari segi mengeja ni perlu ke mengeja? So saya akan kata tak perlu eja terus sebut uh, terus uh, ajar kenalkan dengan suku kata. Hmm. Ha itu dah. Itu dia subhanallah. Jadi maksudnya puan Isam kita perlu ajar adakah maksudnya perlu ajar anak ini menghafal suku kata itu terus menghafal menggunakan menggunakan kemampuan menghafal mereka dan pada ibu bapa di luar sana mungkin apa formula untuk mudahlah ibu bapa aa, untuk nak praktikkan untuk anak-anak ini boleh fokus sebab anak-anak ini pada zaman sekarang attention span dia fokus tu sangat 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 singkat macam mana puan Liza okey sejujurnya kita tak boleh bagi student menghafal lah kalau okay. hafal terlalu banyak suku kata yang nak dihafal aa, kan hafal benda baru itu. yang lama lupa ah. kan hijau juga maknya <laughs> kan <laughs> jadi kita kena bantu anak-anak kita kita kena bantu anak-anak kita dengan mengenal suku kata. Ha, kena kenal suku kata baru anak-anak ni boleh cepat pandai membaca. Dia tak kenal suku kata, dia tak dapat membaca. Hmm. Dan hmm. macam mana agak tipsnya untuk nak bagi anak-anak tu fokus tadi tu? Okey, kalau dari segi fokus kita kena rangsang anak-anak ni dengan imajinasi okay. dan juga interaksi. Uh -huh. Dia tak boleh tontonkan huruf semata-mata. Anak-anak ni dia tak nak tahu ba tu apa, ca tu apa, da tu. Dia okay. pun confuse kenapa nak kena belajar membaca. Ah uh -huh. ha, tapi kalau kita bagi gambar contoh nenek tengah minum, dia akan interest. Dia kena ada perasaan dan ingin tahu. Contoh hmm. nak ajar cawan tunjuk cawan. So dia ada perasaan ingin tahu. Di situ adanya fokus. Bila ada fokus, ada interaksi. Bila ada interaksi, maka anak-anak boleh terima apa yang kita ajar insyaAllah Hmm dan mungkin sarananlah kepada ibu bapa di luar sana Puan hmm. kepada ibu bapa yang sedang menonton hari ini. Semua dah tentu oh 15 hari sebagainya belajar saranan apa kepada anak ibu dan ayah sana untuk nak langkah pertama ajar anak-anak membaca ni Puan Liza. Okay, saranan saya saya memang sangat-sangat menggalakkan ibu dan ayah melakukan perubahan Okey, Sebab anak-anak kita generasinya dah berbeza Dan saya sangat-sangat teruja untuk berkongsikan Teknik-teknik yang sudah pun kami berjaya lakukan Bersama-sama dengan pelajar-pelajar kami Di mana guru-guru kami dah lahirkan ramai pelajar-pelajar Pandai baca dalam tempoh 15 hari Jadi kami buat satu inisiatif berkongsi di live Secara di live TikTok Okey, boleh tonton pada setiap hari jam 11 pagi dan juga 5 petang. Haa. Dan alhamdulillah Tuan Nafal kami bersedia untuk membantu anak-anak belajar membaca dalam kelas membaca online bersama-sama dengan kami insya-Allah. masya-Allah, kelas online pun ada juga seperti yang tertera di Kaci TV. Sekian insya-Allah dan terima kasih kita ucapkan kepada Tuan Muhammad Dini pengarah Akademi Hakif dan juga Puan Niza Khalid pengasas Akademi Hakif sendiri insya-Allah moga dipermudahkan supaya lebih memberi pandai lagi kepada umat dan insya bangsa Allah. kita semua insya-Allah. Insya Baik kita berhenti berehat rehat terus bersama kami di Assalamualaikum えっ <music>